여러분 사과를 못 사랑인 미치네. 아니 진짜 안전함 이 바와 kapal yang kecil yang mungkin kata tepi itu tiga dan gambar kedua itu aja. Ini enam besar-besar ada 3, 4, 5, 6 ekor, 7 hidup lagi lah. Kalau pergi pam minyak, abang pam minyak tengok. Cik, ambil gambar saya lah tu. Ambil gambar saya. Eh, ini pun bukan rezeki lah. Kena sikit je. Ha, nak terlepas nampak. Kenapa kata takut aku punya duran tadi? Pakai udang lah, udang. Tak pakai udang tadi. Kau pakai? Haa. Jack, man. Let's go, Jack.